Hukum apa kau pakai getah ikat rambut yang dibuat daripada rambut palsu? Jawabnya, kalau tidak disambung dan dipakai di hadapan suami saja, maka hukumnya boleh. Mana sambung tu tak sambung matilah. Yang tak bolehnya rambut kita tak ada, kita rambut palsu tu kita tanam. Nah, tanam tu tak boleh. Faham? Yang bolehnya pakai rambut palsu boleh, wig boleh pakai. Tetapi bagi perempuan yang tidak ada rambut dan untuk ditunjuk kepada suami saja. Kalau jenis sambung rambut nak awak lawa saja keluar rumah tak pakai tudung, haram. Neh, rambut palsu boleh pakai dengan syarat yang pertama dia tidak ada rambut. Yang kedua di hadapan suaminya sahaja. Nak keluar rumah kena pakai tudung. Baru boleh pakai rambut palsu. Rambut pula dua syarat. Yang pertama jangan rambut manusia. Yang kedua jangan daripada bulu yang najis. Mana jenis plastik boleh. Tapi kerana nak tunjuk ke suami saja. Tak ada suami, ibu tunggal tak boleh pakai rambut palsu. Dah kata sambung-sambung ekor-ekor kuda boleh, budak-budak. Budak-budak boleh. Dia mainan budak-budak. Neh. Ha. Sebab apa? Sebab kadang-kadang dia tak ada rambut, siang kok ke suami dia. Jenis tak ada rambut. Nah, dah suami tak tahu mari tengok hari tu pakai tudung. Nah, ha, rupanya tak ada rambut sikit. Suami masuk dalam bilik masa ngata macam Ronaldo ini. Nah, congok duk pergi katil. Jadi tak jadi gamang lalu. Nah, jadi pakai rambut palsu boleh tahan kira. Neh. Ha.